Sebab mana? Kerajaan Sabah membuka pintu untuk pelaburan domestik langsung, DDI, dan pelaburan langsung asing, FDI. Dalam pada itu, Kerajaan Sabah telah menyatakan minat untuk melihat kumpulan syarikat Cape Town yang mempunyai kilang di Johor, mempertimbangkan untuk menubuhkan satu lagi kluster kilangnya di Sabah. Semasa pertemuan dengan Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat tersebut, Christina T. Bagi membantu menggalakkan DDI, Kerajaan Negeri akan meneliti keperluan dan membentuk pasukan petugas khas. T, yang juga Presiden Dewan Perniagaan dan Industri Antarabangsa Malaysia dan ahli jawatan kuasa agungnya, berada di negeri ini untuk lawatan 2 hari pada April lalu. Berorientasikan ekspor, beliau berkata 100% produk kilangnya diekspor ke Amerika Syarikat. Sebelum ini, beliau pernah melawat Taman Perindustrian Kota Kinabalu beberapa tahun lalu untuk memulakan kilang keempatnya, tetapi tidak menjadi kenyataan atas faktor kekurangan saiz tanah dan infrastruktur. Walau bagaimanapun, jarak Sabah dan Filipina sangat sesuai untuk perniagaannya, di mana produk boleh dihantar dari Filipina ke Amerika Syarikat. Penubuhan kluster kilangnya di Kota Kinabalu memerlukan tenaga kerja antara 10,000 dan 12,000 orang dan keluasan tanah sekurang-kurangnya 150 ekar. Dengan bekalan utiliti yang baik, termasuk internet dan penginapan kediaman untuk pekerja. Semoga kerjasama antara kerajaan negeri dan syarikat Cape Town akan meningkatkan lagi sektor perindustrian dan ekonomi negeri Sabah.